ini kita akan buat 5 senaman. Yang pertama, squat. Okay, bernafas and hembus. Alright. Yang kedua, arm circle. Okay, static saja. Okay, good. Yang ketiga, cross crunch. Up, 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 up. Okay. Itu ialah exercise ketiga. Exercise keempat, front raise. Okay. Dan exercise last, calf raise. Jingkit. Okay. Semua ready? Kita akan buat 15 repetition and 2 set. Okay. Jom, first exercise. Squat, let's go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 lagi. 1 2 3 4 5. Okey, ambil nafas dulu. Tarik, hembus. Tarik, hembus. Okey, arm circle. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5. Okey, tarik nafas dulu. Senang kan? Okey, lepas ni cross crunch, okey? Ready? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 lagi. 1 2 3 4 5. Okey, ambil nafas. And hembus. Ambil nafas. Hembus. Okey, front raise. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 lagi. 5 4 3 2 1. Alright, tarik nafas. Hembus. In, out. Okay, last calf raise. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 lagi. 1 2 3 4 5. Alright, ambil nafas. In. Okay, ready. Second set. Kita buat dari mula. In. Up. Okay, squat. Go. 1 Up. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 lagi. 5 4 3 2 1. Okey, ambil nafas. Hembus. Tarik. Hembus.
tarik, hembus. Okey, arm circle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Alright. Ambil nafas. Hembus. Tarik. Hembus. Jadi untuk exercise ketiga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 lagi, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Good job. Nafas. Hembus. Sedia untuk front raise. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, lepas ni exercise terakhir. Calf raise. Ambil nafas. Hembus. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Bernafas. Hembus. Bernafas. Hembus. Bernafas. Dan hembus.